Assalamualaikum, Jang. Waalaikumsalam, Dago. Apa khabar kau, Jang? Alhamdulillah, baik. Sini nak megi kau tu? Pergi ngail lah. Si kau naga, kail ngejoran nun. Ay, si do kejo lain kau tu. Bes ka ngail yo. Pun kau minat ngail, bes lah. Kau saya minat ngail. Lawan tu. Si pandia pun nama dah gitu kau. Bananda ka ngail kau tu? Adon dak nak ngagak skandal kau tu? Alah fitnah kau tu ah. Sedah orang tu ngail lucu nak barang belik-belik dia. Astagfirullah. Pempang ucap kau ya. Ai. Doh kena kau leh kau ya. Buah anggur buah nanas. Guru sikit alunak manas.